Bukan sahaja cerita Makcik Kiah yang kita sering dengarkan tetapi ada banyak juga usahawan muda seperti saudara Adib yang menggerakkan Benana Dips yang sangat terkenal dan viral dan kekal sampai ke hari ini. Saudara Adib merupakan anak muda yang terpelajar yang pada tahun 2020 bulan Ogos berjaya menghabiskan pengajian dia dalam piloting school tetapi kerana negara dilanda COVID terpaksa menangguhkan niatnya untuk menjadi seorang pilot. ...dan memulakan perniagaan kecilnya menjual pisang goreng. Tetapi melalui usaha beliau dan kawan-kawan... ...hari ini beliau berjaya menjual lebih 70 kilogram... Ya, ...benanas dalam tempoh masa 3 jam sahaja. Dan perniagaan itu terus berkembang dengan begitu pesat sekali. Persoalan saya adalah ini. Apabila negara sudah masuk ke era pasca pandemik... ...bagaimana kerajaan ingin terus membela dan membantu nasib peniaga-peniaga kecil seperti Saudara Adib melalui dana Adib dan ramai lagi yang lain yang kini ingin mencari tapak yang baru, yang kekal, ada dana yang jelas dan terjamin dan mungkin pada masa yang akan datang ingin mengembangkan peniagaan kecil kepada SME dan who knows in the future kepada peniagaan yang lebih besar. Saya berharap bahawa Kementerian Kusawanan dapat pantau ya, mereka yang sebelum ini pilot engineer lecturer yang tidak dapat bekerja tetapi telah menubuhkan penyagaan kecilnya apa status mereka apa yang boleh kita buat untuk bantu bela mereka bimbing keluar daripada pasca masuk ke situasi pasca pandemik ada tempat penyenggaraan tapak penyenggaraan yang kekal supaya mereka tidak diusir dan pastikan mereka dapat pembelaan sewajarnya kita ingin memastikan bahawa usahawan-usahawan muda khususnya yang berjaya bertapak pada musim Covid ...kekal relevan dan dapat mengembangkan penyagaannya selepas kita tamat tempoh pandemik. Kedua adalah 90000, skim latihan siswaza. Saya ingin mencadangkan kepada Kementerian untuk mengembangkan skim ini... ...bukan sahaja pada golongan siswaza tetapi untuk bekerjasama dengan Kementerian Pendidikan Tinggi... ...untuk mengembangkan skim ini kepada skim latihan mahasiswa juga kerana budaya keusahawanan itu boleh disematkan di peringkat universiti itu sendiri dan kita perlu menggalakkan mahasiswa kita untuk berniaga tetapi tidak cukup jika kita hanya memberikan mereka dana one off ada dua perkara yang perlu kita bantu golongan mahasiswa yang ingin berniaga. Saya berikan contoh salah seorang anak muda yang bernama Naim, graduan Maktab Tentera Diraja dan memulakan perniagaan kecil dia di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia bernama Wow Kau Kau bermula apabila universiti memberikan tapak yang kecil untuk dia berniaga dan hari ini telah berkembang dengan pesat di seluruh Malaysia ada ramai yang bersama dengan beliau anak-anak muda yang turut digajikan tetapi permulaannya adalah di universiti apabila ada bantuan yang diberikan tetapi ada dua masalah jika kita ingin melahirkan lebih banyak usahawan muda mahasiswa di Universiti Siti Naim pertama saya berharap Menteri boleh bekerjasama dengan Kementerian Pendidikan Tinggi untuk mengusulkan fleksi study hours seperti yang telah berlaku di banyak negara-negara barat dan universiti-universiti terkemuka di mana pasca pandemik mereka gabungkan online distance learning dan juga kelas-kelas dapat diberikan fleksibiliti untuk ditumpukan dua ke tiga hari pada setiap minggu supaya pada hari-hari yang berlainan mereka boleh fokus jadi usahawan, bekerja separuh masa dan khususnya jika mereka datang daripada keluarga yang berlatar belakangkan keluarga miskin mereka dapat pembelaan, ada kerja separuh masa, dapat jadi usahawan untuk menampung kenaikan kos hari hidup dan untuk membayar kos tuition mereka. Yang kedua adalah supaya pihak kementerian bekerjasama dengan Kementerian Pendidikan Tinggi untuk memastikan bahawa birokrasi tidak menyusahkan usahawan-usahawan muda ini khususnya jika mereka berniaga di luar kampus tetapi bekerja separuh masa kerana ada sampai ke hari ini di universiti yang memaksa curfew Walhal anak-anak muda mahasiswa ini adalah adults. Mereka dewasa. Dan mereka ada bukti yang jelas di mana mereka merupakan pekerja separuh masa. Merupakan usahawan muda. Walaupun kecil tetapi bertapak di luar kampus. Sepatutnya jika bukti dapat ditunjukkan bahawa mereka merupakan usahawan kecil, bekerja separuh masa, saya berharap golongan ini dapat diberikan kelonggaran daripada birokrasi dan curfew yang diletakkan di universiti-universiti awam ataupun swasta. Saya berharap ini dapat dibuat kerana Daya keusahawanan itu dapat kita pupuk daripada umur yang muda... ...di peringkat universiti dan selepas itu ke peringkat siswaza. Terima kasih, Tuan Yang Dipertua. Terima kasih. Saya jemput Langkawi. Langkawi tidak ada. Saya jemput Rasah. Terima kasih, Datuk Pengusih, atas peluang yang diberikan kepada saya... ...sebelum saya mulakan perbahasan saya. Saya juga mengambil kesempatan pada tengah hari ini mengucapkan selamat menyambut hari polis kepada semua anggota PDIM kita yang akan yang menyambut hari polis ke 261 pada hari ini dan, dan sudah tentunya sambutan kali ini lebih bermakna dengan keberangkatan Seri Baduka Baginda yang di-Pertuan Agong ke sambutan pada pagi tadi. Perkara pertama yang saya nak sebutkan di bawah perbahasan untuk Kementerian Pembangunan Usahawan dan Korporasi di bawah P26 yang pertama saya nak ucapkan tahniah kepada uh, kementerian ini sebab kalau kita tengok uh, peruntukan pembangunan pada tahun sebelumnya hanya 355 juta tetapi di bawah belanjawan 2023 uh, belanjawan Madani kita peruntukan tersebut telah lonjak 50% kepada 520 juta. Satu penambahan yang bagi saya sangat signifikan yang akan memberikan impak yang besar ...dan manfaat kepada usahawan, peniaga khasnya IKS yang terlibat. Perkara pertama yang saya nak sebut adalah di bawah puteran 300000 di bawah tajuk tabung ekonomi kumpulan usahawan niaga ataupun tekun. Kalau kita tengok perbelanjaan sebenar pada tahun 2021 hanya 5 juta. Tahun lepas peruntukannya 25 juta. Kali ini mendapat lonjakan 330 juta. Lebih 10 kali ganda. Saya rasa ini menunjukkan komitmen yang sangat baik daripada pihak kerajaan terhadap keperluan ini. Saya juga mendapati ada 10 juta diperuntukkan dibawa tekun ini khas untuk belia keluarga susah untuk meraih pendapatan melalui perniagaan. Jadi bagi saya, saya ia satu usaha yang baik ya supaya belia daripada keluarga susah yang mana kehidupan mereka pendapatan keluarga mereka sentiasa dalam keadaan yang kata orang kais pagi makan pagi kais petang makan petang kita bantu cuma saya harap jangan kita letakkan ceiling 10 juta tersebut kalau boleh kita bagi lebih sebab belia ni orang muda kadang dia ada banyak idea idea yang baru yang mungkin kita tak pernah fikirkan yang bukan apa kata orang uh, Bukan perniagaan konvensional, tetapi kepada online dan sebagainya. Jadi saya mohon supaya tidak diadakan ceiling ini supaya lebih ramai anak muda belia boleh terlibat. Dan saya juga nak tanya, berkenaan dengan tekun ni, apakah ceiling sebelum ni? Sebab sebelum ni kita difahamkan ada dua jenis pembiayaan yang kecil siling dia RM50,000 untuk perniagaan sederhana silingnya RM100,000. Apakah ia akan dinaikkan dan juga apakah program-program khas ataupun skop pendanaan daripada tekun untuk peniaga-peniaga yang terlibat. Dan satu lagi perkenaan dengan tekun juga, saya mohon kementerian ini supaya memberikan imbuhan kepada peniaga-peniaga yang menyediakan menu ramah. Sebab mereka yang menyediakan menu ramah ni dia jual dengan bawah RM5. Suatu yang sangat baik untuk mengurangkan beban rakyat. Jadi macam mana kita nak memberikan kalahkan supaya lebih banyak peniaga, restoran, kedai makan terlibat. Jadi saya harap ini cara dia. Ada tak apa-apa dana khas ataupun award ya galakan untuk mereka sebab kalau tidak nanti mereka kata kita jual murah kos barang bahan mentah semua sama tak ada keuntungan jadi saya mohon kementerian ini supaya memberikan galakan kepada mereka uh, yeah. rasa beli minta laluan tajuk sekali. sama tajuk yang sama tekun ya yeah, ya yeah. yeah, terima kasih ya uh, rasa uh, menteri memandangkan uh, tekun mendapat peruntukan yang paling banyak 330 juta jadi seperti yang kita tahu selepas uh, ancaman covid-19 banyak pengusaha terutamanya mikro kredit, ya, mereka menghadapi banyak masalah untuk dapat uh, pinjaman. Ya, jadi uh, bagaimana kita nak pastikan supaya skim uh, mikro kredit ini dapat dilaksanakan dengan berkesan supaya semua peniaga kecil ini dapat manfaat daripada pinjaman tersebut, itu adalah paling penting supaya kita memastikan mereka tidak akan pergi pinjam daripada alun itu yang kita khuatir ya sebab itu kita harap supaya kementerian dapat memastikan ya peruntukan itu dapat diagihkan dengan saksama dan adakah uh, kementerian akan uh, melanjutkan ya cara yang mereka buat sebelum ini itu bekerjasama dengan NGO ataupun yayasan yang lain untuk mengagihkan peruntukan itu seperti yayasan penjaja dan peniaga Malaysia terima kasih Kota Melaka rasah. harus ya. tanya rasah ya. supaya rasah bertanya menteri Ya, itu yeah, dia. Ya, yeah, terus direct itu ya, tak ya, boleh Dat tu. Datuk Pengerusi, saya mohon masukkan ucapan ya. dalam ay, ru, uh, ucapan Kota Melaka dalam ucapan saya. Ah uh, Datuk Pengerusi. You... Uh, 30 saat yang <laughs> terakhir. Bawah puteran 19530 di bawah tajuk program peningkatan dan pembangunan PKS tahun sebelumnya 5 juta kali ini 35 juta saya menyambut baik saya rasa kita perlu sebab selepas kita memasuki era endemik ni lepas pandemik adalah keperluan untuk kita merancangkan kegiatan ekonomi komersial di masyarakat kita jadilah saya nak tanya apakah program-program di bawah ya tajuk ini yang akan memberikan manfaat kepada golongan sasar jadi itu saja daripada saya terima kasih Datuk Pengerusi terima kasih saya jemput Jerlun Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Datuk Yang Dipertua, saya mengambil kesempatan ini untuk membahaskan uh, perbelanjaan mengurus B26 di bawah Kementerian Mengenai Usaha dan Koperasi. Saya merujuk uh, butiran 030100 iaitu tentang pembangunan koperasi. Sebagaimana yang kita semua sedia maklum, angkatan koperasi kemasaan Malaysia Berhad iaitu Angkasa adalah sebuah koperasi yang mewakili gerakan koperasi seluruh Malaysia yang telah diistiharkan penubuhannya pada 12 Mei 1971 oleh Perdana Menteri yang kedua Allahyarham Tun Abdul Razak bin Hussein. Sebelum itu, Kongres ini telah diadakan pada tahun 1966. Sejak dari tarikh tersebut hingga ke hari ini, hampir 52 tahun, tidak ada lagi Kongres Koperasi Malaysia yang dilakukan. Kongres ini merupakan manifestasi yang paling berkesan untuk meneliti, mengusulkan perkara-perkara dasar dan pelaksanaan serta menimbang tara polisi-polisi yang merugikan usahawan dan koperasi untuk diambil perhatian oleh Kementerian Mengenang Usahawan dan Koperasi. Oleh itu, saya mencadangkan Kementerian ini dapat memperuntukkan bajet khusus, bukan one-off untuk diadakan kongres koperasi nasional secara tahunan ke arah pemantapan koperasi yang lebih mampan dan berdaya saing. Yang kedua, saya merujuk butiran 030200 Suruhanjaya Koperasi Malaysia SKM. Meneliti bajet pada tahun lepas 2022 sebanyak RM73.3 juta. Tahun ini 2023 sebanyak RM74.8 juta ada peningkatan sebanyak RM1.48 juta. Saya merujuk laman web Suruhanjaya Koperasi Malaysia. Dari segi organisasinya terdapat 12 orang ahli lembaga koperasi. Tetapi hanya memaparkan 5 orang ALK sedia ada dan 7 orang ALK masih kosong. Jadi persoalan saya bilakah 7 orang ALK tersebut akan dilantik sedangkan peruntukan SKM ditambah tahun ini. Saya juga mencadangkan kepada koperasi, pengurusi koperasi SKM, maaf, pengurusi SKM yang hendak dilantik itu hendaklah dilantik di kalangan pemimpin-pemimpin koperasi yang berkelayakan atau yang berpengetahuan atau yang berautoriti dalam hal ehwal koperasi. Bukan ditentukan oleh yang berhormat menteri. Kalau yang berhormat menteri diberi kuasa untuk melantik Sudah tentulah dia akan melantik Orang-orang yang berkepentingan dengannya Atau pemimpin-pemimpin politik Yang kadang kalanya tidak ada pengetahuan langsung Tentang pembangunan koperasi SKM juga memberikan geran sebanyak RM30,000 Sebagai bantuan asas Iaitu sub bantuan fizikal dan sub bantuan koperasi baru Isunya bagi koperasi baru ni yang ditetapkan oleh SKM, jika nak dapat geran mestilah mempunyai penyata kewangan keluar masuk terkini untuk 3 bulan. Dan mesti melampirkan laporan audit untuk 2 tahun terkini. Masalah yang berbangkit yang dihadapi oleh koperasi baru iaitu status koperasi itu baru. Bila baru tidak ada aktiviti yang nak dibuat. Apabila tidak ada aktiviti, maka tidak ada penyata keuangan yang nak diaudit. Apabila tidak ada penyata keuangan yang tak, nak diaudit, maka tidak ada laporan audit. Tidak ada laporan audit, maka tidak ada mesyuarat agung tahunan. Apabila tidak ada mesyuarat agung tahunan, maka itu menggagalkan koperasi untuk mendapatkan geran pembangunan ataupun geran untuk memajukan koperasi. Jadi ini boleh menyebabkan koperasi yang baru ditubuhkan itu menjadi tidak aktif atau mungkin ditutup. Dan ini merugikan koperasi tersebut. Terutamanya koperasi yang ditubuhkan yang melibatkan produktiviti orang-orang kampung. Oleh itu saya mencadangkan SKM mengkaji semula dua syarat ini iaitu mesti melampirkan penyata keuangan 3 bulan berturut-turut dan laporan audit 2 tahun yang terkini tanpa memberikan sebarang syarat yang menjulitkan koperasi. Carilah pendekatan-pendekatan yang meringankan koperasi. Jadi itulah uh, ucapan saya berkaitan dengan uh, B26 uh, di bawah uh, Kementerian Pengenal Usahawan dan Koperasi. Sekian Datuk Pengurusi. Assalamualaikum. Salam. Terima kasih, Jalun. Saya jemput libaran. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Pertama kali saya berterima kasih kepada Datuk Pengurusi atas kesempatan yang diberikan kepada saya untuk mengambil bahagian dalam perbahasan peringkat jawatan kuasa Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi. Datuk Pengurusi, butiran 020300 pembangunan franchise dan vendor. Tuan Pengurusi, saya melihat menerusi butiran ini terdapat pengurangan peruntukan pembangunan franchise dan vendor daripada 3.97 juta kepada tahun 2022 kepada 2.21 juta pada tahun 2023. Saya pohon penjelasan terhadap pengurangan peruntukan ini dan saya berpandangan industri franchise dapat membantu usahawan kecil dan sederhana membangun perniagaan mereka ke peringkat yang lebih tinggi. Saya ingin mengetahui apakah usaha yang akan dilaksanakan oleh kementerian dalam melahirkan lebih ramai usahawan franchise terutamanya di peringkat Parlimen Libaran. Apakah bentuk bantuan yang akan diberikan kepada PKS untuk mentransformasi perniagaan mereka kepada franchise supaya mampu berdaya saing dengan jenama besar dan kemudian dikembangkan ke peringkat global. Sehingga kini berapakah jumlah perusahaan kecil sederhana yang telah berjaya mengembangkan perniagaan kepada franchise. Datuk Pengurusi Butiran 020500 Perbandanan Perusahaan Kecil dan Sederhana Malaysia. Saya melihat terdapat banyak produk-produk perusahaan kecil dan sederhana berkualiti tinggi yang berpotensi untuk dipasarkan ke luar negara. Di kawasan Palembang juga turut terkenal dengan berbagai produk PKS seperti produk kelap tangan di Taman Cahaya Batu 12, Rancangan Sungai Manila, produk, produk Liko dan Tekoyaki di Kampung Sungai Batang Batu 10. Produk keripik di Kampung Batu Putih, perbuatan roti di Kampung Sungai Sibuga Besar dan rancangan Sungai Mila serta produk makanan kering seperti ikan bilis dan udang kering di Kampung Batu Putih yang turut berpotensi untuk dipasarkan ke luar negara. Melalui peruntukan sebanyak 3, 39 juta di bawah butiran ini, adakah terdapat sebarang bentuk ruang dan peluang yang disediakan oleh Kementerian khususnya untuk pengusaha? PKS di Parlimen Libaran untuk memasarkan produk mereka ke luar negara. Apakah bentuk platform yang akan disediakan untuk masyarakat Bumi Putra, khususnya pengusaha PKS untuk mengekspor produk mereka ke luar negara? Sejauh manakah penekanan kementerian terhadap usaha untuk mengembangkan serta memasarkan produk halal PKS ke luar negara memandangkan ekspor produk halal turut mempunyai potensi perdagangan yang besar. Datuk Pengurusi Butiran 040300 Pembangunan Kapasiti Kontraktor. Menurusi butiran ini saya melihat kerajaan telah memperuntukkan sebanyak 1 juta bagi pembangunan kapasiti kontraktor. Saya menyambut baik terhadap peruntukan ini namun begitu apa yang menjadi persoalan saya adakah ia yang mencukupi? Saya ingin mengetahui sejauh manakah peruntukan sedia ada mampu meningkatkan usaha untuk menambah bilangan kontraktor Bumi Putra baru. Bagaimanakah kementerian akan memastikan kontraktor Bumi Putra terutama yang generasi muda di negeri Sabah turut diberi peluang untuk lebih aktif dalam mengendalikan projek kerajaan. Apakah terdapat sebarang jaminan oleh kementerian untuk memberikan keutamaan kepada kontraktor Bumi Putra dalam projek projek kerajaan. Datuk Pengerusi Butiran 19530 Program Peningkatan dan Pembangunan PKS. Menerusi butiran ini saya melihat kerajaan telah memperuntukkan sebanyak 35 juta kepada program peningkatan dan pembangunan PKS. Saya menyambut baik terhadap peruntukan ini. Namun apa yang kita harapkan di sini terutamanya sekali pengusaha-pengusaha kecil sederhana di kawasan Libaran melalui program peningkatan pembangunan PKS ini. Berapakah jumlah sasaran pengusaha kecil dan sederhana yang akan dibantu melalui program peningkatan dan pembangunan PKS ini terutamanya di kawasan Libaran? Sekian, terima kasih. Terima kasih Libaran, saya jemput sekarang YB Bukit Gantang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Datuk Pengerusi Ahli Dewan yang saya muliakan, Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi ini sangat-sangat penting sebab dia mewujudkan nukleus asas kepada support industri yang lebih besar. Cuma dari segi peruntukan dia agak kecil daripada kementerian-kementerian lain. Walau bagaimanapun ada penambahan di bawah kod 20,000, 30,000, 40,000 sebanyak 164 juta 379 ribu ringgit telah ditambah untuk melaksanakan program usahawan ini. Berdasarkan perbelanjaan ini, apakah konsep yang akan dilaksanakan oleh kementerian? Sebagai contoh, di Jepun, program vendor yang dimulakan di Jepun sehingga menyebabkan vendor-vendor yang diwujudkan oleh syarikat-syarikat besar dapat mengeluarkan produk sendiri dan ekspor. Begitu juga di Thailand, terkenal dengan One Village One Product sehingga perkampungan tersebut menjadi terkenal dengan produk yang telah pun dikeluarkan. Di Bangladesh, wujudnya Community Garment Bank. Ini juga membantu mereka untuk menjadi usahawan-usahawan yang berjaya. Saya merujuk butiran 020500 SME Corp merupakan ...menyelia dan menguruskan PKS. Dari laporan yang saya baca, ada 213 program yang telah dilaksanakan... ...yang melibatkan 479, 588 usahawan. Saya minta yang Bumat Menteri menyenaraikan... ...kesemua yang telah mendapat latihan, pinjaman... ...apa status mereka maju dan berjaya, sederhana dan membangun atau yang gagal. Seterusnya, apa plan untuk memberikan peluang kedua kepada mereka yang gagal? Butiran 30 ribu tabung ekonomi kumpulan usahawan niaga. Saya lihat penambahannya amat memberangsangkan sebanyak 305 juta ringgit ini menunjukkan bahawa kerajaan memberikan fokus untuk memberikan bantuan pinjaman pinjaman secara kecilan untuk membantu usahawan-usahawan di luar bandar. Di bawah tekun ini ada dua skim. Skim pertama ialah SPK, skim pinjaman kecil maksimumnya RM50,000. Kemudian skim pinjaman kedua ialah skim pinjaman sederhana maksimumnya rm ringgit. Dalam keadaan ekonomi sekarang, dalam keadaan suasana sekarang, kos harga barang meningkat, kos sara hidup meningkat. Jumlah ini tidak mencukupi untuk mereka memulakan perniagaan mereka. Saya mencadangkan agar kementerian di bawah peruntukan yang besar ini menaikkan tahap maksimum bagi SPK kecil kepada RM100,000 dan kepada sederhana kepada RM250,000 atau RM500,000. Projek-projek kecil ini boleh kita bahagikan kepada beberapa sektor untuk diberikan perhatian. Dan kebanyakannya berada di luar bandar. Kalau kerajaan serius untuk membangunkan, tanpa ada rasa fobia. Kerana kebelakangan ini rasa fobia kerajaan kepada orang miskin, kepada pemuda-pemuda yang kurang pendapatan. Jadi kalau tidak ada rasa fobia kerajaan kepada kawasan-kawasan luar bandar yang majoritinya ahli parlimennya PN, maka kami sentiasa bersedia untuk menghulur tangan, membantu membangunkan usahawan-usahawan kecil sederhana ini. Jadi saya harapkan kerajaan lebih telus dan lebih perhatian tidak mengira kawasan mana mereka datang. Sekian terima kasih. Terima kasih. Saya segamat. Terima kasih Datuk Pengerusi um, atas peluang untuk saya um, membahas uh, rang undang-undang pembekalan peringkat kementerian bagi Kop Uh, ku Saya mulakan dengan uh, butiran uh, 00601 dana pembangunan dan pembiayaan PKS. Uh, saya menyambut baik uh, keprihatinan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Hidup yang telah uh, melaksanakan penggantian sijil perakuan pendaftaran perniagaan secara percuma kepada golongan peniaga yang kehilangan sijil uh, perniagaan akibat yang baru-baru ini berlaku. Pelaksanaan tersebut seharusnya disambut baik juga dengan sokongan inter-ministry daripada Kuskop dalam aspek penyediaan pembiayaan sokongan kepada mereka khususnya penggiat PKS yang berdepan dengan risiko kerugian modal perniagaan. Khususnya di daerah Segamat, banyak premis perniagaan termasuk kios, F&B, kedai runcit serta kedai gunting rambut yang mengalami kerosakan aset perniagaan akibat banjir. Kerosakan tersebut sudah tentu memberi uh, impak uh, kepada kelangsungan perniagaan mereka. Lebih-lebih uh, lagi bulan uh, Ramadan yang juga merupakan bulan terbaik untuk mereka mencari rezeki akan menjelang dua hari lagi. Uh, oleh sebab itu, KUSKOP yang merupakan kementerian yang bertanggungjawab dalam hal ehwal pembiayaan uh, perusahaan kecil dan sederhana, seharusnya telah mewujudkan sistem identify to channel dengan izin yang boleh menyediakan secara berfasa dan juga berfokus peruntukan sokongan kepada penggiat-penggiat PKS yang telah dikenal pasti mengalami kerosakan aset serta kemudahan perniagaan berhubung dengan perihal tersebut saya minta yang mulia menteri menyatakan pertama apakah saluran yang disediakan oleh KUSKOP untuk mendampingi penggiat-penggiat PKS di daerah Segamat yang memerlukan pembiayaan sokongan atau peruntukan pemulihan perniagaan kepada penggiat PKS yang terkesan Kedua, apakah bentuk pemudah cara yang yang dilaksanakan menerusi agensi-agensi berkaitan KUSKOP bagi menyediakan keperluan-keperluan perniagaan termasuk barang modal untuk penggiat-penggiat PKS di kawasan-kawasan terjejas banjir untuk memulakan semula perniagaan mereka. Ketiga, berapakah jumlah dana pembiayaan sokongan PKS yang telah disalurkan sepenuhnya kepada penggiat-penggiat PKS di daerah segamat. Apakah jaminan Kusco bahawa pembiayaan sokongan tersebut benar-benar berupaya menyokong mereka untuk memulakan semula perniagaan terutamanya perniagaan yang melibatkan aset fizikal yang melibatkan kos sewaan atau pemilikan yang tinggi. Tuan Pengurusi, seterusnya butiran 3000 tabung ekonomi kumpulan usaha niaga tekun atau dikenali. Menerusi peruntukan 330 juta ringgit yang yang disediakan bagi tahun 2023. Saya ingin melihat tekun boleh menjadi harapan baru kepada anak-anak muda terutamanya yang ingin menceburi dalam bidang perniagaan. Oleh sebab itu, tekun seharusnya melakukan penilaian serta semakkan semula terhadap kriteria serta syarat yang ditetapkan sebagai pematuhan syarat, pemohon permohonan khususnya kepada pemohon yang terdiri daripada graduan baru dari kawasan luar bandar. Walaupun ada peruntukan yang begitu besar tetapi syarat-syarat ini telah juga menjadi satu punca mereka tidak dapat eh, permohonan dana. Dan Kusko di bawah kepimpinan yang berhormat menteri hari ini seharusnya mempunyai visi untuk memastikan usahawan desa yang berpotensi mampu dilahirkan secara progresif menerusi inisiatif serta penyediaan bantuan sokongan keusahawanan yang disediakan oleh Tekun. Penambahan sebanyak RM275 juta ringgit bagi peruntukan pembangunan Tekun merupakan penambahan yang signifikan yang boleh menggiatkan lagi partisipasi rakyat luar bandar khususnya Parlimen Segamat dalam bidang keusahawanan. Justeru, melalui menerusi nilai keyakinan yang digariskan sebagai antara rukun Madani, saya ingin mencadangkan agar Tekun dapat dijadikan sebagai sebuah agensi pendorong kepada pelaksanaan inisiatif pendapatan rakyat IPR yang direncanakan oleh Kementerian Ekonomi. Menerusi sinergi tersebut, segala bantuan pembiayaan keusahawanan yang disediakan oleh di bawah Tekun boleh dipadankan dengan individu ataupun peserta IPR yang menepati syarat atau kriteria yang digariskan bagi satu-satu pembiayaan. Secara tidak langsung, Tekun menerusi pembiayaan yang diperuntukkan bagi tahun 2023 dapat memadankan bakat keusahawanan tertentu yang boleh memudahkan proses satu-satu permohonan bantuan sokongan keusahawanan yang dilakukan oleh pemohon. Cadangan sesuai padan tekun IPR ya tersebut juga mempunyai objektif yang mengurangkan idle time kepada seseorang pemohon yang sebelum ini terpaksa menunggu dalam tempo yang agak lama untuk mengetahui status kelulusan program mereka. Oleh itu ini saja, ini saja ucapan dan juga permohonan dan cadangan-cadangan saya kepada Kementerian Kuskup untuk dipertimbangkan. Sekian, terima kasih Tuan Pengerusi. Terima kasih sekamat. Saya jemput Dungun. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Datuk Pengerusi. Saya kebutiran 1030. SMB, SME Bank. Kemudahan kepada akses pembiayaan untuk membantu usahawan PKS dan PKS Mikro. Jumlah peruntukan 4 juta. Ringgit. Soalan saya apakah jumlah ini mencukupi untuk membantu perniagaan berstatus mikro, kecil dan di kalangan usahawan. Difahamkan juga bahawa kadar faedah pinjaman adalah agak tinggi. Adakah ini benar? Dan bolehkah dilihat semula kerana asas kepada penubuhan SME Bank ini ialah untuk membantu usahawan dalam akses pembiayaan bagi memajukan perusahaan mereka. Jadi kalau boleh dilihat semula kepada apa yang didakwa itu untuk menjadikan mereka dapat melakukan perniagaan mereka berdasarkan kepada pinjaman yang diperolehi supaya memudahkan mereka untuk menguruskan perniagaan PKS mereka. Yang seterusnya 19535. Pembangunan sistem dan infrastruktur ICT teknologi maklumat. Bersesuaian dengan kita berada pada IR 4.0. Salah satu dari komponennya ialah IoT, Internet of Things, dengan izin pengurusi. Jadi melibatkan urusan penyelarasan, pelaksanaan dan pemantauan pembangunan teknologi kepada usahawan-usahawan. Bolehkah nyatakan apakah program-program latihan berkaitan teknologi maklumat yang telah dilaksanakan. Yang kedua, berapakah jumlah usahawan-usahawan tempatan yang telah berjaya beralih kepada khidmat digital di bawah program ini untuk kemajuan PKS dan PKS mikro perniagaan mereka. Butiran 020100 Dasar dan hubungan antarabangsa. Bolehkah dinyatakan pelan tindakan dan program-program yang telah dilaksanakan bagi pembangunan dan pemerkasaan usahawan-usahawan di peringkat global? Butiran 020300 pembangunan dan franchise vendor. Salah satu fungsi ialah mengenal pasti ruang pasaran baru bagi produk-produk termasuk produk-produk baru. Saya ingin untuk mengetahui sejauh manakah produk madu lebah yang telah dimajukan dan diusahakan oleh sebahagian usahawan-usahawan Bagaimana usaha untuk memajukan usahawan-usahawan yang terlibat dalam perusahaan madu lebah ini? Seterusnya, berkait dengan sejauh manakah usaha merancang, menyelaras dan memperkukuh program kolaborasi keusahawanan antara kerajaan dan swasta telah dilaksanakan pada waktu ini? terutamanya kepada kaum bumi putera. Yang kedua, bolehkah kementerian memberi contoh bentuk pengenalpastian ruang pasaran baru produk bagi program peningkatan dan pengembangan usahawan atau PMKS? 020400 Pusat Khidmat Kontraktor Pertama, sejauh manakah peranan telah dimainkan oleh kementerian bagi memastikan kontraktor Bumi Putra mendapat tender kerajaan secara telus dan adil. Yang kedua, apakah contoh bentuk latihan diberikan oleh kementerian bagi memastikan kontraktor mendapat pendedahan dan ilmu secukupnya dalam bidang binaan. 030200 Suruhanjaya Koperasi Malaysia. Berapakah jumlah koperasi yang aktif di seluruh Malaysia pada waktu ini? Dan koperasi yang tenat dan sakit serta jumlah koperasi yang telah mati. Bolehkah dinyatakan jumlahnya? Terima kasih, Datuk Pengerusi. Terima kasih. Dan sekarang saya jemput pembahas terakhir batang lupar Batang lupar tidak ada Kalau batang lupar tidak ada maka saya jemput menteri Boleh Terima kasih Tuan yang dipertua saya menghargai penyertaan yang berhormat uh, Ibu Timur, uh, Sungai Besar, uh, Parit Sulung, Padang Besar, Sungai Siput, uh, Rumpin, Betung, uh, Bagan Serai, Muar, Rasa, Kota Melaka, Jorlun, Libaran dan uh, Bukit, uh, Bukit uh, Gantang, Segamat dan Dungun yang telah uh, mengambil bahagian di dalam uh, perbahasan uh, di peringkat jawatan kuasa bagi kementerian uh, saya saya menghargai pandangan-pandangan cadangan-cadangan input-input perkara-perkara spesifik yang telah dibangkitkan uh, sepanjang perbahasan tadi saya ingin memberi gambaran kepada dewan yang mulia ini khususnya kepada ahli-ahli yang telah membahaskan uh, belanjawan kementerian dalam inisiatif Belanjawan 2023 ini, yang amat berhormat Perdana Menteri telah menyatakan inisiatif keseluruhan pembiayaan kepada perusahaan kecil dan sederhana sebanyak 40 bilion ringgit. Tetapi di kementerian saya diperuntukkan peruntukan keseluruhan sebanyak 732 juta perbelanjaan untuk mengurus dan juga perbelanjaan pembangunan. Ini berarti masih ada 39 lebih bilion ringgit dana pembiayaan dan pembangunan perusahaan kecil dan sederhana yang diletakkan di pelbagai jabatan dan agensi di pelbagai kementerian lain. Saya ingin berkongsi juga kepada Dewan Yang Mulia ini lebih 60 agensi yang terlibat di dalam pembangunan keusahawanan ini. Di bawah kementerian hanya ada 10 agensi yang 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 terlibat untuk menjayakan inisiatif belanjawan dan pembangunan perusahaan kecil dan sederhana di negara kita. Itu sebabnya saudara yang yang tuan yang dipertua dan ahli-ahli ahli yang berhormat memang kita akui peruntukan yang disalurkan cukup besar tetapi tidak pernah mencukupi untuk membantu keperluan sebenar perusahaan kecil dan sederhana di negara kita. Contohnya perkara yang dibangkitkan oleh yang berhormat daripada ibu timur tentang perusahaan sosial. Saya menghargai cadangan tersebut dan sebagai makluman pihak kementerian telah pun mengadakan uh, sisi engagement memaklumkan kepada kementerian kewangan dan saya sendiri telah pun uh, mengemukakan permohonan peruntukan tambahan uh, kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri selaku Menteri Kewangan untuk menyediakan satu belanjawan tambahan untuk membantu membangunkan perusahaan sosial di negara kita. Menteri. Saya setuju dengan perkara yang dibangkitkan oleh yang berhormat tadi, perlu diwujudkan satu skim khas sama ada grant terutamanya, supaya perusahaan-perusahaan sosial yang ada di negara kita ini dapat dibantu Menteri, ya. sekarang sudah jam tunjuk pukul 1. Boleh kita berhenti makan dulu, kena kita rehat dulu. Jam 2.30 kita sambung, Menteri Fresh balik. Boleh tu? Boleh, boleh. Baik. Terima kasih. InsyaAllah kita sambung jam 2.30. Sekian. Terima kasih. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Dan bagi anda yang baru menyaksikan kami, ketika ini sedang berlangsungnya sesi perbahasan rang undang-undang pembekalan tahun 2023 peringkat jawatan kuasa. Dan sebelum ini, perbahasan dimulakan oleh ahli Parlimen Ipoh Timur di mana beliau menyatakan kebimbangan tentang peruntukan yang tidak boleh dibawa ke depan bagi keusahawanan sosial. Dan beliau juga memberi contoh timbalan tambahan 65 juta yang diberi dalam belanjawan baru ini ini harus diberikan kepada usahawan-usahawan yang mempunyai kebakaran dan ingin melabur untuk mewujudkan unit-unit penjagaan mobil. Baik, kita berehat di sini dan kita bersambung semula di saluran berita RTM pada jam 2.30 petang. Nanti teruskan.